Assalamualaikum, selamat pagi guys. Hari ni saya ada catering kat JPM. So tadi nak masuk JPM tertinggal IC pula, balik rumah ambil IC. So kita tengok budak saya punya kru dah setting. Saya nak tengok je lah apa, macam mana dia setting semua. Okay. Assalamualaikum. Auditorium Perdana Jabatan Perdana Menteri. Semua bagi VIP dah siap. Saya tengok siap. Entah lah. Oh, minum pagi pukul 9. So ni saya tengok meja VIP. Okay, inilah kru yang bertanggungjawab membuat setting ni. Oh, mantap lah dia. Cantik-cantik. Setting dulu croissant sandwich. Sandwich telur, buah anggur, croissant tuna dan breakfast punya VIP punya dah semua dah siap setting. Sekarang tunggu VIP sampai, lepas tu nanti kita setting untuk lunch pula.